Okay, everyone. Just find your spot for the next wee while. Just notice how you're feeling today. What's going on internally? And are you seeing any of this reflected externally? Just feel into yourself. No judgment. No attachment. Start the day with sending yourself deep appreciation. Deep appreciation for cracking genetic codes. That have kept your powers locked down for thousands of years. For breaking free from the power structures that have controlled you for thousands of years, lifetime after lifetime. Tell yourself, well done. Appreciate yourself. Say to yourself, I am so much more than I have been taught to believe.
I acknowledge my greatness. I am ready to remember. I am ready to return to the great being that I was in the time before. Show me who I am. And I will rise up. I will become strong. I will become the warrior I was born to be. And I will serve this planet as I promised. I will break through the codes that have kept me trapped. I will fight for this planet at all costs. I will be your greatest ally.
I will not let you down. I will regain my strength. And I will fight the battle of battles. Until this earth is free once more. This is why I came. This is why I stayed. This is my promise. So that we may reunite. With our fellow star beings. Our families, our true soul families, Feel yourself become the star being that you are. Powerful. Compassionate, peaceful,
acknowledge yourself and thank yourself for returning. Your galactic memory is being activated. Ask for the mother energy to power you. The Earth's mother energy. And the great creatrix, mother energy. To cocoon you in the womb of protection. So that you may feel loved and held. And in this space, you are replenished. Feel yourself deeply relaxed. And washed with healing light. Replenished.
ready to continue. With the sacred work we came here to perform. Nala ina kola na ila, mula ina, mula ina, mula ina. Nala ina kola ina wala, mala, mala, mala. Nala ina kola na ya wala, mala, mala, mala. Nala ina koi na itu la na bala koi tut kuli mula ini tuwa. Nala, nala, nala. Nusu kono kahi na bala tutu mula ini tuwa la. Nala, nala, nala. Nala no kulu no kulu toko mula ini no kulu koto kulu mula kata kulu. Kulu koto kulu koto kulu mula bala. Ola kuru kuru mula teka lai shalama, shalama, shalama. Mala kuru te kuru mula kati te kuru te te mula iti. Ter lulu mula kalai te te kuru mula i. Kuru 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 mula kuru kuru mula. Se kuru kuru mula te kuru kuru mula kuru kuru mula kuru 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 te te kuru lande la kuru te kuru kuru kuru. Ola kuru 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 mula te te kuru shimbala kuru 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 mula te kuru te kuru te kuru te kuru te kuru te kuru te Sekalau kita kerja kerja itu korang nak kuliah, jika malah kerja kerja kita kerja kerja itu kau cuci kan malah kerja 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 kita pada dah. Jika sekarang kerja kerja itu kau cuci tambah lagi, kerja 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 kita tuku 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 korang berlatih kerja pada. Sekalau kerja kerja sekarang malah kerja kerja korang ni kerja kerja malah kerja kerja pada. Sekarang kerja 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 korang berlatih kerja kerja sekarang kerja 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 korang berlatih kerja pada. Sekarang kerja kerja berlatih kerja pada kerja kerja berlatih korang pada. Tuku tuku berlatih kerja malah kerja kerja malah. Kerja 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 berlatih kerja kerja pada kerja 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 pada kerja kerja. Mula kata itu korang mula kata kerja sekarang mula kata kerja korang lalu lalu kata mula kata kerja kepada kerana sekarang kerja kepada kerja itu korang sudah putih kan sekarang kerja kerja putih kita kerja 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 mula sekarang pada kerja kepada itu korang kerja sekarang pada kerja itu korang kerja kepada sekarang sekarang ada putih kita kerja kepada kerja sekarang sekarang pada kerja itu korang kerja sekarang sekarang kerja sekarang sekarang pada kerja itu kerja sekarang sekarang kerja sekarang sekarang kerja sekarang mula kerja kepada sekarang pada kerja kepada itu korang mula kerja kepada sekarang sekarang pada kerja itu korang mula kerja kepada Kerja cakap pada cakap dan mana cakap pada. Sebenarnya cakap pada kan cakap pada cakap. Sebenarnya semua orang korang pada mungkin cakap pada. Sebenarnya kan cakap pada kan semua orang pada cakap cakap pada. Sebenarnya semua orang cakap pada. Sebenarnya cakap pada. Sebenarnya kan orang pun boleh cakap. Cakap dan cakap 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 mana cakap pada. Sebenarnya kau tu kau ni lalu cakap cakap pada itu mana. Kau tu kau cakap pada tu ni lalu cakap aku cakap tu kau mesti cakap pada. Masa kau rumah dia cakap cakap aku tu kau tu mula cakap cakap pada cakap tu kau mula cakap tu kau Sekarang penting itu kau tulah cakar mula. Saya ada cakar sih mula. Saya ini mula tu tidak dikarena cikgu cakar pada kita. Kau tu lihat naik sih mula dari kau tu pula. Hari ini kau tu kau mula itu tu ni mula itu tu sih mula itu kau mula. Kau tu pernah cakar cakar pada cakar cakar mula itu kau mula cakar sih mula itu pula. So kau tu tidak kau boleh cakar. So kau tu cakar itu cakar cakar pada cakar. Masa kau nampak betul dalam mana, sekurang itu, sekurang itu, sekurang itu betul dalam syara. Maha, maha, maha. Nada kau nak tahu dalam sana, ala, ala.
slowly. Slowly. Bringing yourself home. Feeling yourself, sitting in that power, that healing energy, that remembering. Allow yourself to be all that you are. Love yourself. Heal yourself. Make yourself ready. Get strong. Unite. And just for today, be love. Malaim. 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 Malaim.